Sementara itu, pasukan Selangor dan Perak yang disifatkan sebagai musuh tradisi bertemu di Stadium Shah Alam. Perak terlebih dahulu di depan mengisi tolakan mudah Muhammad Nur Hakim Hassan yang menyambut hantaran Muhammad Syahril Fikri Muhammad Fauzi minit ke-36. Namun Selangor kembali menyamakan kedudukan mengisi sepakan percuma diambil Sandro Da Silva 3 minit selepas itu. Selepas rehat, tuan rumah terpaksa beraksi dengan 10 orang pemain gara-gara Muhammad Nur Rizwan Abu Hassan Syari mengutip kad kuning kedua. Namun kesempatan itu gagal dimanfaatkan Perak apabila gagal mengubah jaringan hingga tamat perlawanan. Menyaksikan hanya mampu berkongsi satu mata dengan Selangor. We defended well and give credit to the players. I think we could, to me honestly, we could have won the game if we had 11 men. It's good to get one point at Selangor, especially away, because they're a very good side. But having said that, we should have got 3 points. You know, they had one set piece. Goal. So apart from that, we controlled the game for 90 minutes. We had so many chances, but yeah, it's the story of our time at the moment. Yeah.